Salam, selamat pagi dan selamat hari Minggu. Mari anak-anak Tuhan, mari kita berdoa. Bapa di sorga, Tuhan kami Yesus Kristus, terima kasih Tuhan, Engkau Tuhan yang baik, memberkati kami setiap hari, bahkan setiap saat, bahkan pada ibadah pada pagi ini, kami serahkan di dalam pimpinan-Mu, mohon Tuhan menyertai kami. Pimpin ibadah kami dari mula pertengahan sampai akhir, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Hari ini merasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus bersatukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandingan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku dan kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, kau sahabatku dan kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat memisahkan kita. Sembahan kami pada hari ini, kiranya Tuhan terimalah dengan senang hati. Salam anak-anak yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Mari kita berdoa untuk doa persembahan. Bapa kami yang di surga, pada pagi hari ini kami memberikan uang persembahan. Berkati agar bukan sahaja uang yang dapat kami persembahkan, tetapi seluruh kehidupan kami serahkan ke dalam tangan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami memohon, Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan, jadilah kehendak-Mu di bumi ini seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan segala kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami, dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Mari anak-anak kita semua yang puja, mari kita katakan amin. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka dalam Tuhan, bersuka dalam Tuhan, bersuka dalam Tuhan.
bersuka, bersuka citalah, bersuka, bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Hai, masa untuk kita mendengar cerita Alkitab. Sebelum itu, mari saya pimpin Anda untuk berdoa. Kunci tangan, kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang di surga, kami menyerahkan masa dan tempat ini di dalam kuasa Roh Kudus-Mu. Biar Engkau memberikan kami pengertian, biar Engkau memberkati setiap kami yang mendengar, agar kami mampu belajar daripada cerita Alkitab yang kami dengar ini. Terpujilah nama-Mu di bumi dan di surga. Amin. Anak-anak, coba lihat binatang di atas. Apakah nama binatang ini? Adakah ia kuda? Bukan, ia adalah seekor keldai. Rupanya seperti kuda. Adakah hewan ini, yaitu keldai, boleh bercakap? Nah, anak-anak, untuk cerita Alkitab hari ini, kita akan tahu ada seekor keldai yang boleh bercakap. Teks cerita Alkitab kita pada minggu ini diambil di dalam Bilangan bab 22 ayat 1 hingga 35. Tajuk pelajaran kita ialah keldai yang boleh bercakap. Ini adalah Bileam dan keldainya. Di mana-mana Bileam pergi, ia pasti akan bersama-sama dengan keldainya. Jadi keldainya itu sebagai pengangkutan Bileam. Pada suatu hari, Bileam merancang untuk pergi ke tempat yang sangat jauh. Kemudian Bileam pun mengunci rumahnya. Dia menunggang keldainya dan memulakan perjalanan ke negeri Moab. Nah, mengapa Bileam hendak pergi ke negeri Moab? Raja Moab telah memanggil Bileam. Orang Israel mahu melalui negeri Raja Moab. Tetapi Raja Moab ini tidak mahu orang Israel ini melalui atau limpas di laluan negerinya, yaitu di negeri Moab. Jadi dia menyuruh Bileam datang untuk mengutuk orang Israel. Apa arti mengutuk? Nah, mengutuk ini bermaksud menyumpah ataupun berkata-kata sesuatu yang sangat buruk dan tidak baik, agar orang itu kena sumpahan dan kena suatu peristiwa yang tidak baik. Namun Allah sangat mengasihi orang Israel. Dia tidak mahu Bileam ini mengutuk orang Israel, yaitu umat pilihan Allah. Nah, untuk memujuk Bileam, Raja Moab ini menyediakan hadiah yang sangat besar jika Bileam datang untuk mengutuk orang Israel. Kenapa mesti Bileam yang diminta untuk mengutuk orang Israel? Nah, sebab Raja Moab ini tahu yang Bileam ini berkuasa untuk memberkati dan juga mengutuk sesuatu bangsa. Lalu Bileam pun bersiap sedia dengan keldainya dan pergi. Allah sudah berfirman dan melarang Bileam sebenarnya. Allah berkata, "Pergilah, hanya lakukan apa yang aku firmankan kepadamu." Itu adalah pesanan daripada Allah untuk Bileam. Klip, klop, klip, klop. Itu adalah bunyi keldai Bileam yang sedang bergerak, berjalan dan ditunggang oleh Bileam. Ia melalui lembah-lembah, padang rumput, bukit-bukit, klip, klop, klip, klop, klip, klop. Mereka melalui tempat yang sunyi. Di sebelah kanan terdapat padang rumput yang menghijau. Tiba-tiba, keldai Bileam melompat ke sebelah.
ia berlari ke padang. Bileam sangat terkejut. Dia memukul keledainya dan memaksanya kembali ke jalan. Keledainya mematuhi. Pelikan mereka meneruskan perjalanan. Kali ini mereka melalui kebun anggur yang berpagar di kedua-dua belah. Jalan menjadi semakin sempit. Dengan tiba-tiba keledai berbunyi. Hi ho, hi ho. Begitulah bunyi keledai. Dengan takut, ia bergerak dekat salah satu pagar. Aduh, Bileam terjerit. Kakinya tersepit. Dia begitu marah sehingga dia memukul sekali lagi keledainya dan memaksa kembali ke jalan. Bileam meneruskan perjalanan sambil berpikir, apa masalah dengan keledai saya ini? Kata Bileam sambil berpikir. Dia sangat keliru dan dalam masa yang sama dia marah. Geram dengan keledainya, dia tidak ikut arahan. Klip, klop, klip, klop. Nah, itu pergerakan keledai Bileam. Mereka meneruskan perjalanan di jalan yang semakin sempit. Tiada ruang di kiri maupun di kanan. Di situ, tiba-tiba keledai jatuh tersungkur. Tahu tersungkur kan? Keledai itu rebah maksud dia. Bileam sangat marah. Dia mengambil kayu sekali lagi dan memukul keledainya dengan kuat sekali. Tiba-tiba, keledai menoleh kepalanya ke arah Bileam. Begini. Dia berkata-kata seperti seorang manusia. Keledai berkata-kata, pelikan, mengapa engkau memukul aku? Hi ho, hi ho. Keledai bercakap, Allah yang telah membuka mulut keledai Bileam. Bileam terkejut. Ya, mana tidak terkejut? Keledai pandai bercakap. Bukankah aku keledaimu yang setia? Kata si keledai seperti seorang manusia. Pernahkah aku melanggar arahanmu? Kata keledai itu. Bileam menjawab, tidak pernah. Tentu dia masih dalam keadaan yang syok ataupun masih terkejut. Kemudian Allah membuka mata Bileam. Tiba-tiba Bileam melihat satu cahaya yang terang. Ada seorang malaikat Allah di hadapannya. Dia berdiri di hadapan Bileam. Di tangannya ada pedang yang sangat tajam. Wajahnya berkilat, penuh dengan kemarahan. Tahu marah kan? Dia bukan begini. Tapi malaikat itu sangat marah, anak-anak. Oh, patutlah keledaiku rasa takut, pikir Bileam di dalam hati. Kemudian Bileamlah yang terjatuh dan tersungkur seperti keledainya tadi. Dia menutup mukanya, dia ketakutan. Mengapa kamu memukul keledaimu 3 kali? Kata malaikat itu kepada Bileam. Keledai itu telah menyelamatkan kamu bila ia berlari ke tepi jalan. Aku mahu membunuh kamu, kata malaikat itu. Kerana Allah tidak berkenan dengan apa yang kamu mahu lakukan di negeri Moab. Jika Allah tidak berkenan aku ke Moab, saya akan balik bersama dengan keledai saya, kata Bileam. Malaikat menjawab, tidak, kamu tidak perlu pulang. Pergilah ke Moab, tetapi hanya katakan apa yang disuruh oleh Allah. Kemudian malaikat itu pun pergi meninggalkan Bileam dan keledainya. Bileam terus bangun dan meneruskan perjalanannya. Kemana? Ya, ke negeri Moab untuk berjumpa dengan Raja Moab. Klip, klop, klip, klop. Keledai Bileam terus bergerak. Dan bila Bileam sampai di negeri Moab, Allah memerintahkan dia supaya memberkati orang Israel, bukan mengutuk.
Jadi Bileam memberkati orang Israel, walaupun Raja Moab tidak gembira. Dan walaupun Bileam tidak menerima ganjaran, tidak mendapat hadiah yang besar dari Raja Moab, tapi Bileam sangat gembira sebab dia sudah menunaikan apa yang Tuhan mahu. Bileam sudah memenuhi kehendak Allah. Anak-anak, Allah Maha tahu jika kita melakukan perbuatan yang tidak baik. Seperti Bileam, dia mempunyai niat yang jahat, tetapi Allah tahu dan kehendak Allah lah yang terjadi. Allah sentiasa memberi amaran supaya kita tidak melanggar firman-Nya, tidak melanggar kehendak Allah. Dia sentiasa mengutus orang tertentu ataupun malaikat ataupun teguran itu melalui apa sahaja, termasuklah hewan seperti keldai Bileam. Melalui keldainya lah Bileam selamat. Akhirnya menurut kehendak Allah. Jika ibu bapa atau guru sekolah minggu, kawan-kawan, cikgu di kelas mahu kita berbuat baik, buat baiklah. Jangan bermain ketika sedang belajar di sekolah minggu maupun di sekolah. Sebab jika kita tidak mengikut perkara yang baik, Tuhan tahu yang kita sedang melanggar sesuatu perkara yang baik, seperti Bileam yang ditegur oleh Allah. Objektif pelajaran kita melalui cerita Alkitab pada minggu ini yaitu Allah menggunakan keldai Bileam untuk selamatkan Bileam dan bercakap kepada Bileam sendiri. Yang kedua, keajaiban yang dibuat oleh Tuhan di sana, di mana keldai boleh bercakap. Maka dengan itu, kita seharusnya jangan lupa untuk sentiasa memuji dan hormat kepada Allah. Sebab tiada yang mustahil bagi Tuhan. Dia juga boleh membuatkan keldai bercakap seperti manusia. Itu adalah pekerjaan Allah. Dan pelajaran yang ketiga, kita seharusnya mendengar setiap perkataan Allah, yaitu firman Allah. Ibu bapa ataupun guru-guru kita, malahan siapa sahaja ahli keluarga kita yang membawa kita ke arah kebaikan. Jangan pula setiap perkara yang jahat itu kita dengar, kita buang segala yang jahat, kita ambil yang positif, kita ambil yang baik. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang di sorga, terima kasih Yesus untuk cerita Alkitab yang sudah pun kami belajar pada hari ini. Tuhan, mohon Roh Kudus-Mu untuk sentiasa menyertai kami, agar tiap perkara yang keluar daripada mulut kami, setiap perkara yang keluar daripada hati kami, juga melalui pikiran kami, perbuatan kami, Engkaulah yang mengajarnya, agar jika terdapat sesuatu yang tidak baik di hadapan-Mu, Engkau menegur melalui kuasa Roh Kudus-Mu, dan kami mampu untuk mendengar suara Roh Kudus-Mu itu, agar kami berkenan di hadapan-Mu, dan kami tidak melanggar firman-Mu. Terima kasih Tuhan. Di saat ini kami juga mengambil kesempatan buat mereka yang di dalam pergumulan, yang sedih, Engkau hiburkan dan beri kegembiraan. Yang kekurangan, biarlah Engkau yang memberikan kecukupan di dalam makan minum. Yang sakit, kami serahkan agar bilur kesembuhan-Mu menyembuhkan mereka. Ya Tuhan, kami juga menyerahkan setiap pelajar yang mahu menuntut ilmu untuk pendidikan mereka ataupun untuk kerjaya mereka di masa hadapan. Biar Engkau sentiasa menyertai agar mereka diberikan hikmat kebijaksanaan yang daripada Engkau, dan mereka cemerlang di dalam setiap apa yang mereka belajar. Dan untuk kami para pelayan-Mu, khususnya di PKK PCS Paroki Matunggung, juga pusat PCS, biarlah Roh Kudus-Mu yang menuntun kami, agar kehendak-Mu lah yang terjadi. Mulut kami sentiasa menuturkan setiap apa yang Engkau ingini. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus kami sudah berdoa. Amin. Masa depan yang penuh
ini diambil dari Mazmur 150 ayat 2e. Pujilah Dia kerana perbuatannya yang hebat. Mazmur 150 ayat 2e. Pujilah Dia kerana perbuatannya yang hebat. Hati-hati gunakan mulutmu. Hati-hati gunakan mulutmu. Allah Bapa di surga melihat kita semua. Hati-hati gunakan mulutmu. Jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus selamanya. Jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus selamanya. Thank you. Anak-anak, mari kita tutup kebaktian kita di dalam doa berkat. Allah Bapa yang kami sembah, dalam nama Yesus Kristus, kami mengucap syukur Tuhan, berkat dan kasih-Mu atas kami. Tuhan, sebentar kami telah siap memuji memuliakan Engkau. Mohon Tuhan supaya Engkau terus menyertai dan memberkati kami. Kiranya berkat-Mu Tuhan bersama-sama dengan kami dari saat ini sampai selamanya. Amin.